8 ahli kumpulan Abu Sayyaf warga negara Filipina termasuk 2 yang dikehendaki pihak berkuasa ditahan dalam operasi khas di Taman Sri Arjuna Beaufort Sabah Sabtu lepas. Penahanan dibuat polis diraja Malaysia dan anggota keselamatan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom. Jumlah itu termasuk dalam tangkapan 37 warga negara Filipina di kawasan Paya Bakau di Taman Sri Arjuna. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali memaklumkan 2 orang yang dikehendaki itu dipercayai pernah terlibat dalam pertempuran dengan pasukan keselamatan marin Filipina di Bat Bawis Kompleks Panamau Sulu pada tahun 2011 dan November 2020. Mereka turut terlibat dalam beberapa kes penculikan warga asing di Filipina. Kita telah confirm, kita telah sahkan, kita telah verified dengan pasukan keselamatan Filipin dan mereka mengesahkan bahawa kelapan-lapan tersebut adalah daripada kumpulan Abu Sayyaf yang telah melarikan diri masuk ke Sabah. Kesemua tangkapan direman 7 hari bermula 9 hingga 12 Mei. Kes disiasat mengikut Akta Pertubuhan 1966 termasuk siasatan sama ada wujud sel tersendiri ISIS dan Abu Sayyaf di Sabah.